Hari ini, mari mengambil masa untuk mempelajari firman Tuhan yang bertajuk, kita harus paling bersyukur kepada siapa? Buku 1 Tesalonika bab 5 tertulis, mengucap syukurlah dalam segala hal. Kalau begitu, kepada siapa? Mesti ada sesiapa yang kita harus bersyukur, bukan? Petani akan bersyukur kepada Tuhan, yang biar hasilnya berlimpah-limpah, dengan berikan cahaya, hujan dan angin. Pelari perang akan bersyukur kepada orang yang membantu mereka makan, tidur, dan menjaga keselamatan mereka. Bagi bantuan hukuman mati, saya rasa mereka akan bersyukur kepada orang yang mengampuni dosa maut mereka. Ada banyak jenis orang yang disebut dalam Alkitab. Ada Yosua, Rasul Paulus, Daud, Abraham, Ishak, Yakub, dan banyak lagi, bukan? Mereka paling bersyukur kepada siapa? Mari kita lihat perbuatan iman mereka. Beberapa tahun telah berlalu sejak coronavirus. Kita harus bersyukur kepada siapa? Siapa paling merahmati kita? Adakah aku bersyukur atau membalas jasanya? Kita harus bermuhasabah diri, bukan? Katakan, jiranmu berikan hadiah seperti snack atau makanan yang lazat. Selepas menerima hadiah itu, bolehkah Anda hanya diam-diam sahaja? Bukankah lebih baik mengucapkan terima kasih? Inilah sesuatu yang biasa dalam masyarakat. Seperti itu, kita telah menerima banyak hal yang dapat kita syukur di dunia rohani. Namun, kita harus menjadi orang yang dapat bersyukur dalam hal-hal kecil pun, bukan? Jadi Yosua, Rasul Paulus, dan Daud yang tercatat sebagai pahlawan dalam Alkitab, bersyukur kepada siapa sepanjang hidup mereka? Bagaimanakah situasi mereka apabila mereka bersyukur dan memuliakan Tuhan? Mari melihat melalui buku Yosua, bab 1. Buku Yosua bab 1 ayat 1 tertulis, sesudah Musa hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua bin Nun, abdi Musa itu, demikian, hambaku Musa telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini, menuju negeri yang akan kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu, seperti yang telah kujanjikan kepada Musa. Selepas kematian Musa, Tuhan memberi umat Israel firman seperti ini. Sambung dengan ayat 4. Dari padang gurun dan gunung Libanon, yang sebelah sana itu sampai ke sungai besar, yakni sungai Efrat, seluruh tanah orang Het, sampai ke laut besar di sebelah matahari terbenam, semuanya itu akan menjadi daerahmu. Sehingga masa itu, umat Israel ialah bangsa yang hidup tanpa sedikit tanah pun, boleh dipanggil tanah mereka. Mereka menjalani sepanjang hidup sebagai hamba di tanah Mesir. Kemudian, mereka maju ke Kanaan, yaitu tanah yang dijanjikan Tuhan, yang mengalir susu dan madu. Musa meninggal di Gunung Nebo, lalu Tuhan melantik Yosua sebagai penggantinya, dan memberikan apa firman berkat kepada Yosua? Mari lihat ayat 5. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau.
kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Sehingga masa itu, Yosua hanya memainkan peranan sebagai hamba Musa. Tetapi sekarang dia diamanahkan tugas besar oleh Tuhan. Dia pasti berasa gembira dan takut. Bagaimana aku bimbing orang ramai ini ke tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu? Kita pasti berperang apabila di sana. Bagaimana aku menang? Dari perspektif seorang pemimpin, dia pasti merisaukan banyak hal. Walaupun dia yakin mereka akan kita telan habis. Di samping itu, dia juga berasa takut. Jadi, Tuhan berkata berterusan, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Akhirnya, umat Israel yang tiada tanah mewarisi tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu daripada Tuhan. Setelah terus menang dalam perang penaklukan, Yosua betul-betul pasti bahwa Tuhan membantu mereka. Mari lihat babak dia memastikan hal ini dalam buku Yosua bab 10. Bab 10 ayat 12 tertulis, lalu Yosua berbicara kepada Tuhan. Pada hari Tuhan menyerahkan orang Amori itu kepada orang Israel. Ia berkata di hadapan orang Israel, matahari, berhentilah di atas Gibeon, dan engkau, bulan, di atas lembah Ayalon. Maka berhentilah matahari, dan bulan pun tidak bergerak, sampai bangsa itu membalaskan dendamnya kepada musuhnya. Bukankah hal itu telah tertulis dalam kitab orang jujur? Matahari tidak bergerak di tengah langit, dan lambat-lambat terbenam kira-kira sehari penuh. Belum pernah ada hari seperti itu, baik dahulu maupun kemudian, bahwa Tuhan mendengarkan permohonan seorang manusia secara demikian. Sebab yang berperang untuk orang Israel ialah Tuhan. Matahari berhenti di atas Gibeon, dan bulan di atas lembah Ayalon. Umat Israel mengalami kerja Tuhan yang menakjubkan ini dalam perjalanan mereka menuju ke tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu. Sebenarnya, adakah manusia berkuasa untuk menghentikan matahari atau mengawal jasad cakrawala? Hal itu tidak dapat dilakukan dengan kuasa manusia. Tetapi Tuhan berfirman, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, ku berikan kepada kamu. Dari buku Yosua bab 1 ayat 1, sering muncul, teguhkanlah hatimu, aku akan menyertai engkau, dan tidak akan meninggalkan engkau. Yosua sendiri mengalami firman ini. Jika kalian pergi ke syurga dan bertanya kepada Yosua, Anda paling bersyukur kepada siapa semasa hidup di bumi ini? Dia akan berkata, Tuhan, tanpa ragu-ragu. Tanpa bantuan Tuhan, dapatkah dia mencapai kerja hebat ini? Tuhan menjaga segala sesuatu, bahkan yang terkecil pun. Jika matahari terbenam dan malam cepat tiba, hal itu tidak menguntungkan bagi Israel dalam peperangan terhadap orang Amori. Tertulis, matahari tidak bergerak di tengah langit dan lambat-lambat terbenam kira-kira sehari penuh. Tuhan menghentikan matahari dan bulan sehingga umat Israel menang sepenuhnya. Bukan hanya Yosua, tetapi semua umat Israel pun menyaksikan mujizat yang menakjubkan ini dan bersyukur serta memuliakan Tuhan. Kalian semua, pastikan Anda pergi bertanya Yosua, Anda paling bersyukur kepada siapa? Dia pasti akan berkata, mestilah Tuhan.
Juga Rasul Paulus yang sangat kita kenali, disesa setiap kali 40 kurang 1 pukulan, terus mengajar orang kudus, harus bersyukur kepada siapa? Dia terus mengajar mereka untuk bersyukur kepada Tuhan. Dia yang harus kita syukur, ialah Tuhan. Hal itu karena Rasul Paulus lebih tahu daripada sesiapapun bahwa kita ialah pendosa semasa di syurga. Juga, dia berasa salah karena bimbing dalam pembunuhan Stefanus yang beriman sejati. Dia hidup dengan hati sebegitu sepanjang hidup. Dia tahu sendiri ialah pendosa di dunia rohani dan di dunia fisikal. Apabila dalam agama Yahudi, dia melihat umat Tuhan dari sudut pandangan agama Yahudi, jadi mereka kelihatan sesat. Dia melakukannya karena menganggap perbuatan sendiri benar. Akhirnya, selepas menerima kebenaran, dia menyadari sendiri telah melakukan kesilapan besar. Jadi dia berkata, antara mereka akulah yang paling apa? Akulah yang paling berdosa. Meskipun Rasul Paulus begitu, Tuhan memanggil, memberinya keselamatan dan pengampunan dosa, serta harapan kerajaan surga yang kekal. Jika Anda menanyai Paulus, Anda paling bersyukur kepada siapa? Dia pasti akan menjawab, Tuhan. Walaupun banyak kali disesa, setiap kali 40 kurang 1 pukulan, kerap kali tidak tidur, telanjang, lapar semasa menginjil, semua usaha dan penderitaan yang saya lalui, bukanlah apa. Tuhan telah menebus aku, walaupun sayalah yang paling berdosa, dan membuka jalan rahmat untuk kita memasuki syurga. Jika Tuhan tidak berbuat demikian, saya yang paling berdosa, harus hidup beberapa kali ganda lebih teruk daripada orang lain pun, kalau saya pergi ke neraka. Walaupun Rasul Paulus disesa setiap kali 40 kurang 1 pukulan, telanjang dan lapar, dia sedaya upaya menjalankan misi sambil bersyukur kepada Tuhan. Dalam perjalanan ke Damsyik, ada suara berkata, Saulus, Saulus. Jawab dia, siapakah engkau? Tuhan, akulah Yesus yang kau aniaya itu. Apakah akan terjadi jika dia tidak mendengar suara itu? Dia akan hidup diseksa, di relau api selamanya, mengalami penderitaan neraka yang ngeri, yang tidak dapat dibayangkan. Dia pasti sangat bersyukur. Kalian dan saya juga paling bersyukur kepada siapa? Dan bagaimanakah kita membalas dia yang paling kita syukur? Mari kita menjadi orang yang selalu memikirkan hal ini. Mari buka buku 2 Tesalonika, bab 2. Bab 2 ayat 13 tertulis, akan tetapi kami harus selalu mengucap syukur kepada Tuhan karena kamu, saudara-saudara, yang dikasihi Tuhan, sebab Tuhan dari mulanya telah memilih kamu untuk diselamatkan dalam roh yang menguruskan kamu dan dalam kebenaran yang kamu percayai. Untuk itulah Ia telah memanggil kamu oleh Injil yang kami beritakan, sehingga kamu boleh memperoleh kemuliaan Yesus Kristus, Tuhan kita. Dari mulanya, Tuhan memilih kita dan memanggil kita ke kebenaran, agar kita memperoleh kemuliaan Yesus Kristus. Jadi, kita harus lebih bersyukur daripada orang lain di dunia, bukan? Walaupun begitu, daripada bersyukur, kita mengeluh dan mengadu tentang perkara remeh, serta berkata, kenapa orang lain diberikan banyak dan aku hanya sedikit? Kenapa orang lain diberikan kehidupan selesa dan aku diberikan penderitaan sebegini? Kalian semua, peranan kita masing-masing berbeza. Ada ahli perlukan penderitaan untuk menjadi lebih kuat.
Dan ada pula ahli yang lemah. Begitu juga dengan badan kita. Bahagian lengan dan paha perlukan otot yang kuat, tetapi bahagian lain tidak, bukan? Berbanding dengan otot, bahagian seperti anak mata mempunyai banyak saraf yang halus. Seperti badan fizikal, ada ahli perlu dimurnikan dengan kuat, dan ahli yang memainkan peranan lain, serta perlu dijaga dengan lembut. Tuhan meletakkan kita masing-masing sesuai dengan keperluan, agar bawa kita ke mana? Kehendaknya adalah bawa kita ke kerajaan syurga yang kekal. Jadi, seperti Rasul Paulus katakan, akan tetapi kami harus selalu mengucap syukur kepada Tuhan, karena kamu, saudara-saudara, yang dikasihi Tuhan, sebab Tuhan dari mulanya telah memilih kamu. Ada juga orang memainkan peranan paha atau kaki yang dikuatkan melalui pemurnian. Untuk diselamatkan dalam roh yang menguruskan kamu dan dalam kebenaran yang kamu percayai. Untuk itulah Ia telah memanggil kamu oleh Injil yang kami beritakan, sehingga kamu boleh memperoleh kemuliaan Yesus Kristus, Tuhan kita. Inilah kehendak Tuhan. Betapa hebatnya kemuliaan Kristus di kerajaan syurga. Kehendak Tuhan adalah kita memperoleh kemuliaannya. Tetapi kita tidak seharusnya merungut, tidak puas hati kerana sedikit kesalahfahaman, daripada bersyukur. Setiap hari, kita harus fikirkan rahmat Tuhan yang kita terima dan betapa berharganya rahmat itu. Dengan apakah aku dapat menyenangkan hati bapa dan ibu atas rahmat mereka? Dengan apakah aku memuliakan mereka? Aku ditakdirkan mati dan menderita selamanya di neraka. Bukankah ini dikatakan dalam buku Roma bab 6 ayat 23, upah dosa kita ialah maut, bukan? Kita melakukan dosa yang harus dihukum mati, tetapi Tuhan mengampunkan dosa kita yang tidak dapat diampun dan membawa kita ke dunia mulia yang disebut kerajaan syurga. Jadi, semasa hidup di bumi ini, janganlah lakukan kebodohan yang melepaskan kebenaran dan kerajaan syurga. Disebabkan sedikit kesulitan, serta situasi apabila sesuatu bercanggah dengan fikiran sendiri atau penegasan sendiri tidak diterima, mengambil ringan terhadap kedudukan mulia yang disediakan Tuhan. Jadi, Alkitab berkata kita harus buat apa? Mengucap syukurlah dalam segala hal. Tidak mudah. Meskipun begitu, kita harus capai tahap iman untuk mengucap syukur dalam segala hal. Untuk berbuat demikian, carilah hal-hal untuk disyukuri dalam apa jua situasi pun. Tuhan tidak memberi kita hal-hal yang boleh dirungut. Rupanya semua adalah untukku, disediakan untuk masa depanku, agar berbuat baik kepadaku. Tuhan memimpin kita dalam pengorbanan yang tidak terlihat. Walaupun tidak menyadarinya sekarang, nanti masa akan tiba dan kita akan memahaminya. Yesus pun berfirman sebegitu, bukan? Apa yang ku perbuat, engkau tidak tahu sekarang, tetapi engkau akan mengertinya kelak. Kalian semua, Tuhan ialah ibu bapa kita. Adakah ibu bapa ingin anak berkesilapan dan masa depan menjadi buruk? Di dunia ini, meskipun betapa jahat seorang bapa atau ibu, tiada yang ingin anak-anak menjadi sebegitu. Apalagi ibu bapa syurgawi kita yang soleh, mulia dan suci.
Rupanya mereka hidup untuk kita. Mereka mengambil jalan pengorbanan untuk kita. Mereka membuat keputusan rahmat ini untuk kita. Mereka membuat keputusan ini untuk kita. Jika kita tidak mempercayainya, kita akan sering merungut dan tidak berpuas hati, seperti umat Israel, serta berkata, "Kenapa tidak baik-baik bawa kami ke tanah Kanaan, tetapi ambil jalan yang berbelit-belit ini dan kembali ke jalan jauh?" Mereka merungut sepanjang perjalanan. Dan jika mereka sedikit dahaga pun, mereka merungut. "Kenapa bawa kami ke tanah yang tiada air?" Jika berasa sedikit lapar atau tiada makanan, mereka merungut lagi. Jadi Tuhan berkata apa? "Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu yang di syurga. Burung tiada lumbung dan tidak bertani." Tetapi Tuhan berkata, "Tahukah mengapa ada banyak burung sehingga kini? Bukankah Tuhan yang mengenyangkan burung? Bagaimana pula denganmu? Anda lebih berharga daripada burung, ikan di laut, binatang yang berlari di padang, dan daripada seluruh dunia. Bagaimana Tuhan tidak perhatikan Anda?" Tuhan sedih dan berkata, "Hai orang yang kurang percaya, orang yang kurang percaya. Kalian semua, semasa kehidupan di bumi ini, ada anak yang perlukan Tuhan besarkan dengan kuat, dan ada anak yang perlu dibesarkan dengan lembut. Kita tidak tahu, ada dalam hukum Tuhan yang hanya diketahuinya. Hanya Tuhan yang tahu siapa perlu dibesarkan dengan lembut dan siapa dengan kuat. Jadi, janganlah kecewa atau menyerah terhadap kehidupan atau persekitaran di depan, tetapi berfikir, Tuhan kita selalu bantu kita. Tidakkah Paulus juga bersyukur kepada Tuhan, walaupun disesa, setiap kali 40 kurang 1 pukulan? Katanya, bersyukurlah kepada Tuhan. Disesa setiap kali 40 kurang 1 pukulan, bukan apa. Saya bahagian badan yang perlu dibesarkan sebegini. Saya mengalami pengalaman kasar ini, tetapi ada ahli yang perlu dijaga dengan lembut. Jadi, kita harus mengucap syukur kepada Tuhan dalam segala hal. Kata-kata ini didorong oleh Roh Kudus dan ditulis dalam Alkitab. Mari lihat buku 1 Tesalonika, bab 2. Kita harus paling bersyukur kepada siapa? Kita harus paling bersyukur kepada Bapa dan Ibu Syurgawi, yang menyelamatkan kita pendosa syurgawi, yang ditakdirkan mati, serta memimpin kita ke kerajaan syurga yang kekal. Secara umum, hal-hal remeh yang berlaku di bumi ini, dan orang di sekeliling yang membantu kita, semua diutus oleh Tuhan. Mereka memainkan peranan mereka. Mari lihat buku 1 Tesalonika, bab 2 ayat 10. Kamu adalah saksi, demikian juga Tuhan, betapa saleh, adil, dan tidak bercacatnya. Kami berlaku di antara kamu yang percaya. Kamu tahu betapa kami seperti bapa terhadap anak-anaknya, telah menasihati kamu dan menguatkan hatimu seorang demi seorang, dan meminta dengan sangat supaya kamu hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, yang memanggil kamu ke dalam kerajaan dan kemuliaan-Nya. Dan karena itu kami tidak putus-putusnya melakukan apa? Mengucap syukur juga kepada Tuhan, sebab kamu telah menerima firman Tuhan, yang kami beritakan itu, bukan sebagai perkataan manusia, tetapi dan memang sungguh-sungguh demikian, sebagai firman Tuhan. Tertulis, firman Tuhan bekerja. Tertulis dalam buku Wahyu bab 21, Tuhan bukan hanya memberi kita syurga mulia, yang tiada kematian, penderitaan, dan kesakitan,
dalam bab 22 berkata bahwa Dia akan bimbing kita kemuliaan untuk menjadi Raja selamanya, bukan? Namun, apa tertulis dalam buku Wahyu bab 20? Apakah akan terjadi kepada syaitan, iblis, dan nabi-nabi palsu, siang dan malam sampai selamanya? Mereka akan dibuang ke dalam lautan api dan diseksa selamanya, bukan? Siapakah pada mulanya harus pergi ke tempat derita itu? Kita yang patut pergi ke sana. Namun, Tuhan menyelamatkan kita dari sana dan membebaskan kita dari penderitaan itu. Kita harus mengucap syukur kepada Tuhan dalam segala hal. Destinasi kehidupan kita bukanlah bumi ini, tetapi kerajaan syurga yang kekal. Marilah jadi orang yang hidup dengan banyak mengucap syukur kepada Tuhan di bumi, agar dapat memasuki syurga dengan selamat. Maksudnya ada banyak kesulitan semasa hidup di bumi ini, dan banyak hal yang tidak berjalan sesuai dengan keinginan. Namun akhirnya, sama ada kita mencapainya atau tidak, atau mencapai sebahagian sahaja, sesudah sedikit kesukaran, destinasi kita adalah sama. Meskipun dalam pelbagai jenis keadaan, kira-kira bagaimana prosesnya, kemanakah kita akhirnya? Kita semua akan pergi ke syurga. Semoga kita semua selalu memberi kesyukuran dan kemuliaan kekal kepada Bapa dan Ibu Syurgawi sepanjang hayat kita atas rahmat dan panggilan. Sekian, terima kasih.